Pastikan suis telah dibuka. Switch on alat. Setup alat menggunakan button FN atau function. Suhu, ubah suhu. Kedua, mod pemasa. Guna mod pemasa atau tidak. Ketiga, kuasa. Kuasa penuh atau setengah. Keempat, tetapkan masa. Pastikan air di dalam paras yang betul. Masukkan sampel dan bika dengan air yang sejuk ke dalam tangki alat. Pastikan bika tenggelam dalam 80% kapasiti. On fungsi Sony Kasi. Tekan butang Sony. Keluarkan sampel, tutup alat, tutup suis, cabut plug, angkat mesin, buang air.